pengisytiharan keputusan penamaan calon bahagian pilihan raya Parlimen P004 Langkawi. Saya pegawai, sebagai pegawai pengurus, saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan daripada 5 orang calon untuk bertanding bagi pemilihan kedewan rakyat bagi bahagian pilihan raya Parlimen P004 Langkawi. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut ikut masa penyerahan kertas penamaan. Pertama, Dato' Armin Shah Siraj DAS 9.01 minit pagi Barisan Nasional. Dua, Mahathir bin Muhammad 9.03 minit pagi Pejuang. Ketiga, Datuk Paduka Abdul Kadir 9.05 minit pagi Bebas. Keempat, Muhammad Syuhaimi bin Abdullah 9.08 minit pagi Perikatan Nasional. Lima, Zabidi Yahya 9.11 minit pagi Pakatan Harapan. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P004 Langkawi adalah mengikut susunan seperti berikut. Satu, Datuk Paduka Abdul Kadir Bebas. Datuk Paduka, angkat tangan. Dua, Muhammad Syuhaimi bin Abdullah Perikatan Nasional. Ketiga, Mahathir bin Muhammad Pejuang. Keempat, Dato' Armin Shah Siraj DAS 5, Zabidi Yahya, Pakatan Harapan.